Hai, apa khabar? Cikgu Jaya di sini. Okey, hari ini cikgu nak bincangkan satu topik baru iaitu gagasan Malayan Union. Ya, gagasan Malayan Union bersama dengan Cikgu Jaya. Okey, mari kita lihat di bawah gagasan Malayan Union ini kita akan kaji apa itu Malayan Union. Kedua, kita akan lihat tujuan pengenalan Malayan Union. Ketiga, latar belakang Malayan Union. Keempat, kita akan lihat ciri-ciri Malayan Union dan akhir sekali kita akan lihat cara British mendapatkan tanda tangan daripada Sultan-Sultan. Okey, itu bersama itu kita lihat yang pertama iaitu okey, Malayan Union. Okey, untuk para murid, kalau kamu lihat Malayan Union diperkenalkan pada 1 April 1946. Okey, apakah tujuan Malayan Union diperkenalkan? So ada 5 tujuan. Pertama adalah untuk menggantikan BMA. Okey, saya pasti ya pelajar tahu apa tu BMA, British Military Administration. Kedua adalah melicinkan sistem pentadbiran. Ketiga, meningkatkan pelaburan ekonomi. Dan keempat, kukuhkan pertahanan. Dan kelima, meningkatkan orang asing sebagai sumber tenaga kerja. Ya, bagi tujuan ekonomi lah. So, ini adalah 5 tujuan Malayan Union diperkenalkan. Okey, yang seterusnya kita lihat latar belakang pengenalan Malayan Union. Kalau kamu lihat pada Februari 1943, okay, Major General Rabhorn, so dia ni sebenarnya adalah setusaha tanah jajahan. Kalau kamu lihat dia diarahkan, setusaha tanah jajahan British lah, dia diarahkan untuk merangka satu pentadbiran bagi menggantikan BMA, dan pentadbiran itulah dikenali sebagai Malayan Union. Kemudian dalam proses pembentukan Malayan Union itu, pada 25 April 1945, Persatuan Pelajar Melayu Britain telah menghantar memorandum yang meminta hak kewarganegaraan di tanah Melayu bukan dibuat secara jus soli. Ya, tidak secara jus soli. Okey, ini adalah permintaan dari Persatuan Pelajar Melayu Britain. Seterusnya, Tan Cheng Lok. Ya, Tan Cheng Lok dan Persatuan Cina Seberang Laut juga menghantar memorandum berkaitan dengan masa depan tanah Melayu kepada Kerajaan British. Okey, semua ni ya adalah memorandum dalam proses pembentukan Malayan Union. Seterusnya, pada 10 Oktober 1945, George Henry Hall. Okey, George Henry Hall ini adalah setiausaha tanah jajahan British. Okey, beliau ni adalah setiausaha tanah jajahan British. Okey, tadi tu cikgu silap. Rabhorn bukan setiausaha. Okey, George Henry Hall ni adalah setiausaha. Telah membentangkan ya rangka pentadbiran ini di parlimen, dan akhirnya rancangan Malayan Union telah diisytiharkan dalam warta kerajaan sebagai kertas putih 6274. Seterusnya, pada 22 Januari 1946, rancangan Malayan Union ini telah diisytiharkan dalam warta kerajaan sebagai kertas putih 6274. Okey, ada 13 perkara yang telah dibentangkan. Antaranya ialah konsep kesatuan, kedua bentuk pentadbiran, tiga sistem perundangan, keempat kedudukan Raja-Raja Melayu, keempat syarat, kelima syarat kewarganegaraan, akhir sekali agama Islam. So, selepas warta rancangan Melayu ini disiarkan, British telah mengambil alih pentadbiran tanah Melayu dan tubuhkan pentadbiran berpusat, iaitu kesatuan di bawah jajahan British. Okey, di bawah jajahan British. Seterusnya, kita bincangkan ciri-ciri Malayan Union.
Okey, kalau kamu lihat, Malayan Union meliputi dua bidang. Ya, satu dalam bidang pentadbiran, satu lagi kewarganegaraan. Okey, dalam bidang pentadbiran, Malayan Union meliputi A. Okey, kita lihat A berkaitan dengan kesatuan. Okey, Malayan Union adalah berbentuk kesatuan. Maksudnya negeri-negeri Melayu bersekutu, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu dan dua negeri lebih selat kecuali Singapura telah disatukan di bawah satu unit pentadbiran. Perkara kedua di bawah pentadbiran ialah berkenaan dengan Raja-Raja Melayu. So Raja-Raja Melayu hanya menjadi ahli majlis Raja-Raja dan mereka ada kuasa membincangkan soal agama Islam dan adat Melayu. Perkara ketiga di bawah pentadbiran ialah berkenaan dengan ketua pentadbir. Okey, governor ya dilantik sebagai ketua Malayan Union dan siapa yang melantik governor ni adalah Raja England. Selain itu, dua badan iaitu Majlis Eksekutif dan Majlis Perundangan telah dibentuk dan diletakkan di bawah kawalan Pesuruhjaya Tinggi British. Okey, ini adalah ciri Malayan Union di bawah pentadbiran. Seterusnya kita lihat ciri Malayan Union di bawah kewarganegaraan. Okey, di bawah Malayan Union ada tiga cara untuk menjadi warga negara. Okey, satu melalui jus soli. Okey, jus soli maksudnya syarat kewarganegaraan berdasarkan tempat lahir. So bermakna di sini seluruh rakyat yang lahir di tanah Melayu dan Singapura menjadi warga Malayan Union. Itu yang pertama. Kedua, okey, mereka yang berumur 18 tahun ke atas. Okey, kepada masa itu ramai juga kan yang berumur 18 tahun ke atas dan telah tinggal 10 daripada 15 tahun di tanah Melayu diberi kewarganegaraan. Okay, cara ketiga ialah kepada mereka yang berumur di bawah 18 tahun. Jika ibu bapa adalah warga negara, maka mereka pun diberi kewarganegaraan. So, ciri-ciri Malayan Union yang meliputi dua perkara. Satu aspek pentadbiran, satu aspek kewarganegaraan. Cikgu rasa kamu dah faham ya. Minta maaflah kalau ada ejaan salah ya. Yang penting apa yang cikgu sebut tu betul kan? Seterusnya, kita lihat cara British mendapatkan tanda tangan Sultan. Okay, dalam hal ini, British telah melantik dua orang untuk dapatkan persetujuan Sultan di tanah Melayu. Okay, mula-mula adalah di bawah H.C. William. Okey, H.C. William telah ditugaskanlah ya pergi berjumpa dengan sultan-sultan Melayu dan terangkan tentang Malayan Union dan minta sokongan daripada mereka. H.C. William ni sampai di pada 8 September 1945 hingga 29 September 1945. So tugasnya ialah dia merintis jalan pergi menghadap Raja-Raja Melayu. Dia meninjau sokongan Raja-Raja Melayu terhadap British lah. Okey. Kemudian beliau telah pergilah. Mula-mula beliau pergi ke Johor. Lepas tu pergi ke Selangor. Lepas tu jumpa dengan Sultan Kedah, Perlis, Sultan Perak, Sultan Negeri Sembilan, ya, Sultan Pahang, Sultan Terengganu dan Kelantan. Okey, so selepas jumpa mereka, dia telah beri laporan. Okey, laporan William ialah, dia kata Raja-Raja Melayu ni memberi keyakinan yang tinggi ya dalam menyokong Malayan Union. Maksudnya Raja-Raja Melayu ni menyokonglah, ya, menyokong Malayan Union. Baik, selepas itu, Sir Harold McMichael dan A.T. Newport telah datang ke tanah Melayu untuk dapatkan tanda tangan. Mereka datang dengan kapal ya, kapal yang dipanggil kapal Royalist pada 11 Oktober 1943. But A.T. Newport ni dia sebagai jurubahasa. Okey. Sebab H.C. William ni, sorry, Sir Harold McMichael ni tidak berapa mahir dalam bahasa Melayu.
Okey. Kemudian Sir Harold McMichael ini menghadapi kesukaran dalam mendapatkan tanda tangan daripada Raja-Raja Melayu. Kenapa ya? Kerana Raja-Raja Melayu ini menentang Malayan Union. Tapi bagaimanapun beliau ini telah gunakan pelbagai taktik, antaranya seperti desakan, ugutan, paksaan untuk mendapatkan tanda tangan. So boleh dikatakan lebih kurang dalam 2 bulan ya, beliau dapat siapkan tugasan beliau. Okay, antara sultan-sultan ini Harold McMichael jumpa, mula-mula ialah Sultan Johor, Selangor, Pahang, Negeri Sembilan, Perak, Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu. Okay, itulah di antara perkara yang cikgu nak terangkan di bawah tajuk Malayan Union. So saya harap kamu semua dapat satu penerangan yang jelas ia berkenaan dengan Malayan Union. Betul tak? Okay, kita akhirnya okay, dah tamat dah. Okay, dah tamat cikgu bentangkan cerita tentang Malayan Union. So bermakna kamu kena tahu, ulang balik, Malayan Union ni kalau kamu lihat, kita kaji tentang tujuan Malayan Union ditubuhkan, kemudian latar belakang dia, ketiga cikgu bincangkan ciri-ciri Malayan Union, dan keempat adalah cara Sir Harold McMichael dapatkan tanda tangan. So cikgu berharap perkongsian cikgu pada hari ini sedikit sebanyak telah memberi ya sedikit info tentang Malayan Union. Okey, sekiranya kamu rasa perkongsian ini membantu kamu, apa kata kamu like, share video cikgu, dan kalau belum subscribe channel Cikgu Jaya, okey, subscribe sekarang dan tekan loceng notifikasi supaya setiap kali bila cikgu buat live ataupun buat video, ya kamu akan dapat notifikasinya. Baik, sehingga kita jumpa dalam video seterusnya, saya ucapkan selamat maju jaya pada semua. Bye-bye semua.